Ya. Kalau ikut permainan tolak penalti, saya rasa saya berpuas hati dengan player saya, saya berpuas hati dengan kawan-kawan saya, saya berpuas hati dengan coach saya, staff saya semua. Diorang dah beri yang terbaik. Dan inilah rezeki kita. Maybe nombor 2 tu rezeki, ada lagi maybe Tuhan nak tunjuk. So alhamdulillah tu je. 3 ke 4 peluang keemasan dalam gol yang on the line tak saja. Hmm, betul. On the line. Adakah ini tak ataupun jadi maybe dah macam kata Lok Fakri kata, kalau bola tu tak nak masuk, tak nak masuk juga. Saya rasa kita semua dah cuba yang terbaik. Kalau nampak daripada permainan pun, kita orang yang kontrol, kita orang yang cuba attack. Cuma macam saya kata, bola tak nak masuk juga. Okay, hari ni selalu kita tengok Adi akan bermain di satu posisi. Hari ni, posisi Adi merata, orang tahu merata tepat. So, apa yang yang teknikal yang coach bagi dia? Okay, sebabkan kita ada dua player gantung, so kita kita cari balik masalah, so kita selesai masalah, kita tukar taktikal sikit. And saya main dekat right wing back, main kat belakang kanan. So itulah dia, alhamdulillah lah menjadi, cuma result tak menyelbahi kita. Okay, walaupun nak juara, peluang tetap ada lepas ni. InsyaAllah. Perak dengan UiTM, apa sasaran, apa harapan? Sasaran kita orang kalau boleh menang playoff, boleh naik Liga Super, kenapa tidak? Macam sampai final, kalau kita dah sampai final, siapa tak nak menang trofi? Cuma bukan di pihak kita, so sama macam playoff, kita ambil step by step. Kita betulkan yang salah and then kita cuba yang lebih baik lah. Alright. Okay, Adik.